UDA Holding Berhad menerusi anak syarikatnya UDA WAQF Sdn Berhad dengan kerjasama Majlis Agama Islam Kedah MAIK akan membina 286 unit rumah khas untuk orang Islam di tanah wakaf seluas 11 hektar di Teluk Cengai, Jalan Kuala Kedah di sini tahun depan. Pengerusi UDA Holdings Berhad, Datuk Dr. Muhammad Syafi'i Abdullah berkata, harga rumah itu akan dijual lebih murah daripada harga pasaran bermula RM49,000 hingga RM533,000. Rumah ini terdiri daripada 64 unit rumah kos rendah, 149 unit rumah teres 2 tingkat, 56 unit rumah berkembar dan 17 unit kedai pejabat 2 tingkat.